Abang boleh tengok filem Zoom On kan? Okay. Ah, macam mana bang filem tadi? Best ke tak best? Best sebab dia filem ni dia tak takut sangat tapi dia lawak tu banyak. Memang best. Komedi dia tu memang okey, memang okey sangat lah. Berbaloi sangat-sangat. Kalau kita apa, kita dah tengok Arwah Mamat Khalid punya, macam kita dah teringat kan. Kalau ni pun dia macam sambung lah, macam sambung legacy kan. Suka kat Ropi. Ropi pun lawak. Oh. Memang best. Boleh bawa anak-anak mai sini tengok. Ya kak, daripada 5 cipam, berapa cipam kau nak bagi untuk filem? Kita bagi 5 cipam lah. So, sia 5 lah. 5. Bagi 5. 5/5. Okey, orang Kedah yang mana yang belum tengok cerita Suan ni, minta hadir semua main tengok. Memang best. Macam tadi. Kita support filem Dato' Awi ni dekat Amba Central ataupun yang berdekatan dengan Ampol lah. Support filem Suan memang best sangat-sangat.